Batu kuat. Hei Nobita. Bangunlah cepat, sekarang dah sampai masanya. Untuk apa pula? Untuk apa awak tanya? Semalam bukan awak yang buat keputusan. Awak nak berjoging setiap hari untuk latih badan awak tu. Oh ya. Tapi kan berjoging tu buat badan saya rasa penatlah. Kita jogging besok ajalah. Hei Nobita! Apa dia? Awak ni kan suka buat macam-macam keputusan. Tapi lepas tu pernahkah awak buat apa yang awak cakap? Awak ingat awak boleh terus hidup dengan perangai buruk awak macam tu kan? Saya tahulah. Shizuka tu pun kalau tak kerana semangat dia yang kuat nak berkahwin, dia mungkin takkan berkahwin dengan awak. Tahu tak? Doraemon, kau nak kena saya. Kalau ingin pun janganlah tolak saya kuat-kuat. Maaflah. Baiklah, saya akan bagi awak ni. Batu kuat. Apalah awak ni Doraemon, saya serius tahu tak? Saya bukan main-main lah. Batu kuat saya ni boleh berfungsi. Semangat abang ni memang tak kuat langsung lah. Abang kata nak berdiet tapi ni dah masuk 3 hari tak berhenti mengunyah. Nanti. Cakap je lebih. Awak tengok ya Nobita, saya gunakan batu ni pada papa. Papa. Kalau berjanji kat batu ni, saya yakin papa boleh berdiet. Betul ke ni? Baiklah, papa berjanji akan berhenti makan snack dan mula berdiet. Tetapkan masanya. Sebab ini percubaan, kita buat 5 minit aja. Tapi kalau papa makan juga apa akan jadi? Papa takkan boleh makan. Baiklah. Papa nak cuba makanlah. Nampak tak? Tolong papa. Tolong. Letakkan simbe itu cepat. Papa takkan makan lagi. Apa pula saya dengan batu tu? Dah 5 minit. Batu ni tak rosak ke? Taklah, ayah akan tolong awak buat apa yang awak janjikan tu sampai selesai. Saya nak cuba. Macam tu lah. Saya berjanji yang saya akan berjoging. Awak memang hebat Nobita. Tetapkan masa 1 jam. Mula-mula tetapkanlah 30 minit dulu. Bila saya semangat, saya nak buat habis-habisan. Baiklah, saya nak pergi jogging. Cuaca gelaplah kat luar tu. Sejuknya. Saya pergi jogging besoklah ya. Saya kena buat kerja rumah. Kalau buat kerja rumah tak payahlah jogging kan. Batu kuatnya bila dah ditetapkan masanya, ia tak boleh dibatalkan lagi. Tak ada apa-apa ke yang boleh hentikan dia ni? Tak ada apa yang boleh halang kekuatan batu kuat ni. Nak buat macam mana? Tolonglah! Buatlah sesuatu! Teruknya, sesaknya nafas. Boleh 1 jam lagi ke Doraemon? Sekarang ni baru 5 minit lah. Jangan nak merepek lah. Mana saya boleh lari sampai sejam? Batu tu bungu ke apa? Wah, itu dah melampau. Mana boleh macam tu? Batu sudah melampau dia. Doraemon, kerjakan dia. Batu, diamlah. Sekarang awak masuk dalam bukit saya. Sakitnya. Saya lari. Tunggulah jangan pukul saya. Sakitlah. Nak buat macam mana Nobita? Awak larilah sampai masa 1 jam.
Malas betul lah. Hari-hari saya kena pergi kedai. Nobita! Sambil lari, tolong pergi belikan barang untuk saya. Boleh tak? Nanti sampai kedai awak berhentilah berlari, ya? Rasanya elok awak jangan kacau saya sekarang ni, lah. Berani cakap macam tu pada saya, ya, Nobita? Aduh, sakitnya. Aduh! Kan saya nak cakap jangan kacau saya? Saya harap Nobita tu tak apa-apa. Ha? Nobita! Bagus Nobita berusaha. Tinggal beberapa minit je lagi, nak satu jam. Susah nak percaya tapi Nobita hampir habiskan larian dia. Walaupun mata dia dah layu, kedua-dua kaki dia dah menggeletak, tapi dia tetap nak habiskan larian dia. Saya ucapkan tahniah, Nobita. Awak berjaya habiskan satu jam. Tapi betul ke saya dah lari satu jam? Ya, betul. Saya yakin awak boleh buat kalau awak berusaha. Yahoo! Hei! Kan dah satu jam. Awak nak apa lagi? Macam tu, rasakan meriam angin. Askar mainan seram. Kayu untuk bersabar. Sabar ya, sabar ya. Nobita, macam-macam cara saya buat tapi tak berkesan. Kita lari dengan pintu ke mana saja. Kita nak ke mana ni? Kita pergilah ke mana-mana aja. Saya nak tengok dia boleh kenal saya tak? Alamak. Ah, itu dia. Selamat pun. Bagus. Nobita, kenapa awak pakai macam tu? Hei, pergilah. Gelilah, jangan dekat. Tolonglah, ada batu kuat. Apa? Batu? Apalah, janganlah risau. Setakat batu je, biar saya ajar dia dengan kayu ni. Tolonglah saya, Jayan. Itu ke batu tu? Ambil ni. Guna. Jayan kena juga ke? Saya dah selamat. Dah berhenti.
Kalau masukkan masa setahun dah pun berlalu. Leganya. Ha? Awak dah tak nak berjoging lagi? Awak ni memang tak berubahlah. Saya ingat awak dah belajar sesuatu dari apa yang jadi pada awak tadi. Awak tahu tak nak berlatih semangat tu, kenalah. Apa yang saya belajar kali ini, semangat yang kuat itulah yang akan binasakan diri. Ke situ pula dia fikir.